dia bukan sahaja menunjukkan percintaan, tapi dia ada pengorbanan, ada kisah kekeluargaan, persahabatan. So banyak konsep cerita ini. Mungkin satu scene di mana Siti Mariam dia jatuh longkang. So for me, Saleha memang I tak ada apa-apa lah, memang tak ada masalah. Tapi bila I tengok lah juga apa dalam longkang tu, obviously pihak kru, director, producer semua akan jaga tengok, oh ada tak benda-benda tajam. Tapi bila part kerengga ni semua, tiba-tiba ada semua api yang besar-besar sekumpulan tu datang ke arah saya, I macam, oh my god, okay. So that I'm a bit ni lah. So tu je lah, I macam girl-girl sikit di situ. It was funny. Terima kasih atas sokongan dan sayang anda kepada saya selama ni. Dan untuk drama ni, tolong sokong, tolong tengok dan sebarkan kepada semua, kepada kawan-kawan, whoever that who likes film apa drama tempatan, even though yang tak pernah tengok pun drama tempatan, tolong sebarkan, mungkin they will love it. And thank you for watching, dan yeah, enjoy.